Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, kembali lagi dalam episod podcast bagi siri yang kedua. Uh, jadi hari ini kita bersama dengan seorang tetamu yang merupakan uh, guru sains dan biologi di Sekolah Agama dengan Muhammadiyah Pekas Sabak iaitu uh, Cikgu Syuhadah. Ya, Sila perkenalkan diri. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Siti Suhadanul binti Mastur. Uh, saya mula berkhidmat di sini sebagai guru sains bermula tahun 2009. Sehinggalah sekarang. Okay, okay. jadi uh, bagi uh, yang belum mengenali Teacher Shu, Teacher Shu ialah seorang guru yang mengajar Sains dan Biologi di sekolah ini dan memang sangat kalau korang join kelas teacher memang penuh dengan um, aktiviti yang interaktif lah. Jadi memang bagus lah Teacher Shu mengajar memang sangat okay. faham dan uh, memang seronok. Okay, jadi untuk perbincangan bagi topik podcast kali ini, kita akan membincangkan tentang puasa. Macam sebelum ni, siri, kali, siri uh, sebelum ni, Podcast dia berkaitan dengan uh, tips nak elak dahaga, lapar macam tu kan. Tapi kali ni kita akan akan bawa sedikit kelainan. Kita akan bincangkan tentang manfaat ataupun perbincangan kita ni berkaitan dengan puasa daripada sudut sains. Okay. Jadi untuk yang saya nak tanyalah kan, yang memang saya dah terfikir dari dulu. Okay. Apa hubungan antara puasa ni dengan sistem pencernaan kita ada manfaat ni macam mana? Ha macam tu. Okay. Silakan. Bahaya. Uh, kita kena faham ya kita punya sistem pencernaan kita ada dua ya sistem pencernaan fizikal uh, berlaku di mulut di mana dia ada dekat situ ada gigi kemudian kita ada ileo dekat dalam tu ada enzim semua uh, sistem pencernaan di mulut ni secara fizikal dia adalah sistem pencernaan yang kita kata tindakan terkawal. Hmm. So kita boleh kontrol lah. Kita, kita nak Kita makan apa nak makan senter. Apa nak nak kunyah lama ke <laughs> nak kunyah perlahan ke nak kunyah apa laju-laju ke. So kita boleh kontrol. Kita sedar benda tu berlaku. Bila kita dah telan ya, dia akan masuk ke esofagus kemudian ke perut. Berut. Lepas tu kita ada usus kecil, usus besar sehingga ke rectum so proses daripada esophagus sampailah ke rectum tu dia adalah um, yang tak terkawal tindakan tak terkawal ha. kita tak sedar kita adalah pula kata eh nak kontrol lah perut ini proses <laughs> ni kan dah penat lah macam tu yang tak ada macam tu jadi proses tu kita tak sedar dan biasanya ini adalah tindakan pencernaan secara kimia dia berlaku purata 3 hingga 4 jam ya yeah. biasa dekat mulut ni kita kunyah-kunyah kalau kita ada satu hidangan lengkap biasanya dalam paling lama pun berapa lama buka puasa dekat asrama biasanya paling 20 minit ah, ha, 20 minit jam macam tu ah, ha, itu paling lama setengah jam lah ha. itu sebab kita kunyah-kunyah je ha. tapi kita tak sedar sebenarnya ah, ha, lepas kita makan tu uh, ada lagi yang berlaku ya yeah, ha. pencanaan kimia tu berlaku selama kurang tu tinggal 3 hingga 4 jam jadi kalau kita tengok eh sebelum kita berpuasa contohnya kita tak puasa lah kalau dekat asrama berapa kali kita makan Makan, kalau kira empat lah empat. Dari sarapan sampai supper semua Ya yeah, empat ha. okay, Kita kira sama-sama eh saya ada sarapan, biasanya makan berat lah. Lepas tu nanti rehat, orang makan kat kantin. Hmm. Itu pun rasanya berat, makan nasi hmm. lemak lah semua kan. Lepas tu pukul 1 ada lagi makan tengah hari. Lepas tu nanti ada minum petang sepatutnya adalah dekat hmm. situ pukul 5 macam tu. Lepas tu kita ada aa, makan malam, makan hmm. berat lepas tu kita ada supper so purata dekat sini ada 6 kali makan dalam tempoh daripada kita ber, apa tu sarapan sampai lah supper tu lebih kurang dalam 18 jam macam tu kan so gap antara makanan tu kita nak makan meal tu uh, lebih kurang 3 hingga 4 jam jadi kita makan 20 minit sebenarnya proses kat sini <coughs> 3-4 jam jadi dia, dia baru rehat tak sampai <coughs> berapa minit kita dah boleh makan yang baru so benda tu continuously kecuali kita tidur lah Ha, jadi itu berlaku sekiranya kita ambil makanan setiap hari ya eh? dan memang kita makan pun memang kerap macam itulah sebab keperluan tenaga untuk badan Ma kita jadi bila kita berpuasa kita punya organ pencernaan tu dekat mulut memang tak makan jadi dekat dalam perut pun sampailah ke rectum pun kita rehat ha jadi kita bagi kita punya sistem pencernaan tu relax ha itulah antara hikmah kenapa kita berpuasa. Jadi kalau kita umat Islam, satu bulan dalam tempoh uh, satu tahun tu, dua belas bulan, satu bulan kita relaxkan kita punya organ pencernaan. Ya? Hmm. Uh, jadi dalam uh, amalan-amalan sunat pun kalau kita buat hari-hari tertentu, Isnin Kamis, jadi kita boleh bagi kita punya uh, organ pencernaan. Rehat lah eh, daripada relax. buat proses yeah. berterusan yeah. macam tu, kita Betul. kasi rehat. Kita nampak macam kita penat, sebenarnya kita tengah relax masa tu. Hmm. <laughs> Itulah. Sebab yeah. ini macam Uh, puasa kan orang kata penat lah puasa macam ni Tapi sebenarnya dalam di sebalik tu Ada sesuatu yang menyehatkan untuk diri kita yeah. Untuk badan kita Betul, terutamanya hmm. sistem pencernaan percanaan okay. okay Untuk yang kedua kan Kan selalu orang kata kalau puasa je Mesti nanti uh, sebab dia nak raya nanti uh, Nak baju boleh baju yang uh, Nampak fit, nampak yang tak, tak gemuk lah apa sebenarnya Jadi macam mana puasa ni boleh kurangkan jisim badan kita Okay, baiklah macam yang kita bincang sebelum tadi, kita digalakkan untuk makan enam kali sehari. Sebenarnya memang Kementerian Kesihatan pun kata makan enam kali sehari dengan tiga makanan yang berat, dengan kita ambil suku-suku separuh, ikut portion dan juga tiga lagi snack ringan supaya bekalan uh, apa tu kita punya tenaga tu mencukupi. Jadi setiap individu dia memerlukan jumlah tenaga yang uh, tertentulah bergantung pada lah, jenisnya setiap lah, in. individu tu tapi dia ada had dia. Okay. Jadi kalau contoh kalau kita makan uh, bila kita masukkan makanan kita dalam badan uh, bad, makanan itu terutamanya dalam kelas gluk uh, apa uh, karbohidrat, karbohidrat. Uh, dia hmm. akan bertukar jadi tenaga eh jadi kalau contoh makanan kita tu setiap portion tu kan setiap makanan tu kita akan ambil karbohidrat banyak so untuk makluman karbohidrat tu dia adalah apa-apa saja makanan yang ada rasa manis hmm. contoh nasi tu kalau kita kerja dalam rumah, rumah nanti akan ada juga. Ya. Yeah, nasi, buah-buahan, ubi-ubi. Kan? Roti. Semua so, benda, benda tu roti. Roti daripada biji ring, gandum eh. Jadi benda tu makanan tu dia akan bertukar jadi tenaga dalam tubuh badan kita. Jadi kalau kita makan continuously 6 kali sehari dia akan digunakan sebagai tenaga. Tapi kalau makan berlebihan. Lepas tu tak buat aktiviti. Tak buat aktiviti. Jadi apa? Jadi lemak jadi. Ha jadi yang Bukan lemak Maksudnya macam Akan tak digunakan Dia jadi yang menambahkan Berat badan kita lah Yang uh, tak buat apa-apa tu Okey betul Dia akan disimpan Jadi tenaga simpanan Dekat otot dengan hati Dan juga kalau, uh, Yang itu Tenaga simpanan ni Kita panggil glycogen ni Haa uh, glycogen Dia um, Ada kota dia So kalau kota dia Dah habis hmm. Dah cukup dah Jadi tenaga uh, Karbohidrat ni Akan tukar jadi lemak Haa hmm. uh, lemak tu lah Yang menyebabkan Gisin badan kita Semakin bertambah, bertambah. Itu <laughs> kalau kita makan Berlebihan Jadi kalau puasa kita bayang eh kita hanya ambil waktu, makan waktu sahur sahaja itu pun rasanya jumlah dia sikit je kan jadi tenaga yang diperlukan untuk badan kita dalam sehari tu tidak mencukupi sekadar dengan makanan yang kita makan. Jadi dia akan gunakan lah guna semua lemak-lemak ya. yang tersimpan tu. Jadi kalau kita buat secara konsisten sebab itu mungkin sebelum puasa Uh, size M, lepas tu tukar lepas puasa lepas dah sebulan puasa jadi size M ya kan? hmm. itulah yang berlaku uh, jadi sebab itu dengan kita berpuasa sedikit sebanyak dia membantu untuk membakar lemak-lemak simpanan ni eh, tenaga simpanan tu dan dia akan mengurangkan jisim badan kita jadi uh, macam kita jelaslah bahawa uh, puasa ni kalau kita amalkan uh, Ah uh, boleh jadi salah satu sebab untuk kita turunkan berat badan juga salah satu benda yang kita boleh lakukanlah untuk kita uh, jaga kesihatan badan kita. Kita yeah. kurus bukan semata sebab nak cantik nak tu kan kita Betul. nak sihat. Yeah. Jadi sebab kalau tak kalau lebih berat badan susah juga kalau apa kurus sangat pun susah juga kita kena puasa ni untuk kawal lah. Betul. Jadi biar uh, pemakanan kita semua terkawal. Yeah. Kita boleh amalkan apa puasa ni selain daripada bulan Ramadan juga waktu hari-hari -hari biasa, Isnin Kamis macam tisu suruh kata tadi tu ha, kita boleh puasa juga betul. macam tu yeah, okay. Betul. okay, untuk answer terusnya kita akan uh, macam kita nak bincang lah, macam fikir dalam badan kita kan ada sel jadi macam mana puasa ni dapat membantu untuk baiki sel-sel kita silakan Okey baik, uh, bila kita tak makan tadi kan so sistem pencernaan kita dia relax jadi aktiviti dalam badan tu dia dah semakin berkurang lah jadi uh, dia akan cari aktiviti yang lain antaranya dia akan sel-sel yang sel-sel uh, yang rosak ini dia akan memakan diri dia sendiri lah istilah mudah dia hmm, istilah. Uh, nama dia kita panggil sebagai autofagi uh, hmm. dia akan uh, sendiri akan berfagositosis dan dia akan mati dan dia akan di bila dia mati bila sel rosak dia mati dia akan digantikan dengan sel-sel baharu jadi proses untuk penghasilan sel baharu yang rosak tu lebih mudah Ya yeah, hmm. apabila kita berpuasa. Jadi biasanya a uh, kaedah berpuasa ni dia boleh mengembalikan ataupun dia mengurangkan proses penuaan. Ha. Uh, <laughs> nah, uh, lah, <laughs> Kena selalu Kena puasa. <laughs> Ataupun mungkin kalau macam seseorang itu uh, pernah ada testimoni mengatakan dia baru didiagnos kanser dia cuba puasa itu boleh mengurangkan kesan uh, penghasilan sel baharu untuk kanser oh, Sebab kalau kanser kan dia bertambahkan sel yeah. dia bergerak laju semua jadi Betul. kalau puasa ni kita macam slowkan macam ha, tu Slowkan dan sebab sel yang rosak tu uh, dia akan memakan diri dia sendiri lah ha. yang autofagi tu So, uh, jadi kita nampak lah memang puasa ni uh, manfaatnya selain daripada uh, kita punya fizikal pencernaan tu, dia juga boleh menyeimbangkan balik kita punya selular tu, eh? hmm. selular tu. jadi hmm. dari segi kesimbangan selular, sel tu sendiri hmm. uh, Okay, lah. faham. Okay. Okay. okay, untuk yang, kini kita lelaskan, ni kira last lah, dah banyak soalan tanya kan okay. Macam kan kita kata kan orang gastrik ni selalu macam tak ada lapar dia macam nanti perut sakit macam tu kan Jadi bila puasa kan tak makan Jadi macam mana orang apa tips untuk orang gastrik ni berpuasa Cara mudah untuk tak sakit dan tapi dalam masa yang sama boleh berpuasa macam orang lain Okay baik gastrik ni dia disebabkan oleh reflux asid yang berlebihan dalam perut Biasanya dia berkaitan dengan kita punya habit makan dengan pencernaan kita yang kurang uh, stabil lah Kurang hmm. seimbang jadi bila kita berpuasa antara saranan dia dia boleh orang yang menghidap gastrik ni dia boleh ambil makanan yang tinggi serat So bila kita tahu ta makanan tinggi serat ni dia lambat dicernakan. Ya. Yeah. Jadi keadaan itu menyebabkan aa, dia akan rasa makanan tu sentiasa ada dekat dalam perut. Hmm, lama lah lama ada dalam lah. perut nak yeah. proses tu. So Betul. dia dalam masa yang tak makan tu ada lagi sebenarnya. Betul. Ha, jadi dia lebih lebih uh, selamat lah untuk uh, penghidap gastrik ni. Selain so, daripada tu bila dia berbuka dia boleh pilih makanan-makanan yang tekstur lembut ya, yeah, supaya mudah dihadam dan tidak makan makanan yang masam-masam contoh ada setengah tu mungkin suka makan jeruk ke ataupun minum air bergas ke jadi dia boleh kurangkanlah pengambilan itu untuk mengurangkan kandungan gas apa asid dalam perut dia. jadi dia boleh minum banyak air yang air kosong waktu sahur dan juga selepas berbuka. So itu adalah antara kaedah-kaedah yang boleh dibantulah. Satu lagi antara tipsnya bila dah berbuka eh uh, dia more uh, jadi dia elakkan terus ma lepas makan tu terus tidur ah sebabnya ah. nak kasi macam proses dulu. Ya, proses ha. dulu, relax dulu. Bila itu berlaku, bila dia terus tidur, kemungkinan a um, asid dalam perut dia akan bertambah sebab dia nak proses kan kita tengah tidur, jadi kena lebih sikit kerja tu. Uh -uh. Jadi asid berlebihan. Jadi asid berlebihan tu mungkin akan mengganggu pula sistem pencernaan dia keesokan harinya. Ha. Sakit perut. Sakit perut pula. <laughs> ah, rasa semalam dah makan banyak, Apa hari ni sakit perutlah? <laughs> kan? Jadi dia kena uh, kawal diri dia uh, supaya perkara-perkara uh, tu tidak berlakulah. lah uh, ikut. Kalau makanan yang pedas boleh ke? Uh, makanan pedas pun sama, dia kena kurangkan. Hmm. Uh, orang yang gastrik ni dia kena kurangkan makanan yang mama, mama masal, masam, pedas. pedas ya. Sebab itu boleh meningkatkan kandungan asid, asid dalam ha. perut dia Jadi macam orang yang ada gastrik ni kena hmm. ada usaha daripada diri sendirilah hmm. Untuk supaya dia boleh sama-sama puasa macam hmm. yang lain juga Tak boleh jad, jadi kat alas lah aku ada gastrik tak boleh nak puasa tak ha, boleh Sebab so, kita ada usaha yang kita boleh lakukan sendiri hmm. untuk kita elak daripada rasa sakit tu yeah, Okay jadi Uh, setakat itu saja soalan untuk hari ini. Mungkin akan datang kita akan jemput lagi Teacher Shu untuk kita tanya-tanya soalan. <laughs> Jadi uh, saya haraplah dengan adanya podcast berkaitan dengan saiz ni, um, para penonton boleh uh, dapat ilmu yang bermanfaat dan juga boleh tahulah bahawa Sekolah sama Muhammadiyah ni bukan je ada, ada aliran tahfiz bukan je budak-budak dia mengaji je ke je. tak. Kita juga ada integrasi antara uh, sains dan juga al-Quran. Jadi kita belajar daripada itu kita ambil manfaat daripada sudut sains dan al-Quran okay, juga. Macam nak tu. tambah sikit bahaya. Sebenarnya kan setiap uh, amalan yang disyariatkan kepada kita memang kita ada memenuhi tiga perkara lah yang pertama roh kita ya itu kita punya akidah kita tawakal kita bila kita buat puasa contoh puasa kan so kita tahu bila kita berpuasa tu kita meningkatkan iman kita hmm. semua kan dalam masa yang sama bila kita ponder kita berfikir dari segi sains dia memenuhi keperluan akal kita pula <tuh>. ha, logiklah kenapa puasa sebab kita akan fikir kenapa? Kenapa? kenapa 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 so akal kita pun terisi kan kita punya keperluan akal dipenuhi dalam masa yang sama Uh, amalan itu juga boleh um, Menyebabkan fizikal kita sihat uh, So tiga komponen asas ini Sebagai seorang insan dipenuhilah hmm. uh, Kalau kita memang betul-betul memahami syariat syariat yang Allah uh, suruh kita buat tu. Uh, itulah mm -hmm. yang saya nampak. Okay, jadi sebab itulah kita dalam hidup ni kita tak boleh ambil satu benda je. Kita kena kita kena belajar semua. Jangan hanya nak ambil tahu bab agama tapi kita tak tahu yang sains betul, betul kita akan kata ini salah ini ha, akan betul -betul. jadi perlingkahan kat situ. Yeah. Kita kena ambil uh, tahu semualah supaya kita boleh jadi seorang muslim yang sempurna daripada setiap sudut sentuh. Yeah. Terima kasih diucapkan kepada teacher Shu yang sudi nak kongsi uh, berita, eh berita pula nak kongsi ilmu dengan kita semua Berkaitan dengan sains ni, bukan senang tau Nak cerita pasal sains ni dekat halayat ramai Seperti ni kan, sebab kadang-kadang ada orang macam Tak nak dengan sains ni, mesti mengarut lah Tak ada, kita jemput Teacher Shu ni untuk kita bagi penerangan Dengan yang mudah untuk kita faham Jadi, uh, terima kasih lagi Di Baca okay. semoga ada rezeki Kita jemput lagi Inshallah. lepas ni Okay, jadi uh, jangan lupa untuk uh, like video ni dan sharekan kepada kawan-kawan yang belum tengok supaya kita sama-sama dapat manfaat daripada perkongsian teacher show pada hari ini. Jadi sekian daripada kami. Terima kasih. Wabillahi taufiq walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.